Capola, quella. Ui, tepi tu. Macam muka lah, Uncle. Macam muka lah. Besar muka dia. Ui, macam muka mengintai tu je lah. Ui, serius lah. Ui. Apa tu? Allah. Ui. Angkat, angkat. Tu, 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 tu. Oi. Mana tadi kat sini? Tadi kat dekat sini tadi. Tu tu kat situ tadi. Tadi. Anjir betul lah. Ada susuk. Tu. Dekat situ, dekat situ, dekat pokok, dekat pokok. Guys, thank you guys. Kereta sekarang ni semua laju-laju. Laju-laju dah semua. Ada suara. Pelik-pelik. Sebab tu aku cakap tadi, geng. Memang ada suara dah, Us. Dah, Us. Kau tengok belakang ni tempat apa? Geng, belakang ni ada satu bangunan, geng. Tapi tak tahu apa. Bangunan lama dah, bangunan terbengkalai. Ada bangunan satu kat depan. Tak, ni macam bangunan terbengkalai ni. Bangunan apa, eh? Tak ada lampu lah. Allahuakbar, subhanallah. Apa benda tu? Apa benda tu, geng? Wey, dia bergerak. Wey, dia bergerak, wey. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah, wey, bergerak. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Wey. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Wey, siapa nampak tadi? Siapa nampak? Allahu Akbar. Aynama taqulu yakti bikum Allahu jami'an innallahu ala kulli syai'in qadir. Kat mana tadi? Kat sini eh? Dekat sini ke dia? Ha? Dekat sini eh? Aku cabar kalian, wahai bangsa-bangsa jin. Apa benda tu mengerbang tu? Apa benda tu? Wahai panjang gila rambut! Subhanallah! Allahu Akbar! Nampak tak? Nampak tak yang hitam tu? Apa benda tu macam beruk? Nampak tak? Subhanallah. Allahu Akbar. Weh. Allahu Akbar. Subhanallah, weh. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Subhanallah, depan mata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Weh. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Subhanallah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum ibadillah solehin. Salamu alayna ibadillah salihin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Apabila remaja janganlah kau malu di kawasan dengan ini dan membuatkan satu peristiwa yang malang sehingga tempat ini menjadi sunyi sepi hingga kini tidak dipenghuni. Okay, geng, saya nak bagi tahu korang dekat kawasan ini, saya pun tak tahu sangat peristiwa-peristiwa yang terjadi. Yang saya tahu, setiap tahun tempat ini selalu Sulaiman tidak dan tiada sambutan seperti dahulu kala. Allahu Akbar, kita nampak bayang dulu. Disebabkan risiko-risiko yang meragut nyawa, penghuni memberikan di atas sana ada satu gelanggang silat. Dan seperti mana mereka datang untuk mengambil ilmu and then terus balik. Inilah tempat dia. Inilah tempat dia, geng. Jadi, kalau malam ni tempat ni baik, tempat ni meletup, kita akan innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah! Kalau benar-benar kalian berada di sini, Subhanallah. Tunjukkan lagi dan perlihatkan pergerakan suara kau. Aku tak pasti itu binatang ke apa, tapi tiba-tiba datang duduk berdiri depan aku ni, Mat. Sumpah. Ni tak main-main ni. Allahu Akbar. Weh, cepat sikit, wey. Aku nak tengok. Dah hilang, wey. Hilang. Hilang, Mat. Okey, Dan. Okey. La ilallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim.
Subhanallah, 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 la ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak nampak jalan, Mat. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Akbar, subhanallah, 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 Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pick up. Pick up. Allahu Akbar. Pick up. Allahu Akbar. Subhanallah. Allah. Mati anak. Mana tali merah ni? Ni betul ke? Senyap terus. Betul, betul, betul. Terus senyap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Empat penjuru alam ku bukakan dengan bismillahirrahmanirrahim. 12 penjuru alam. Maka bukalah kalian segalanya. Cek ya. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah. Wow. We perempuan, man. Sumpah perempuan. Muka putih gila, man. We basah, we. Di belakang pokok, Pak. Di belakang pokok. Belakang pokok, belakang pokok. Allah. Kotak kemian sekali. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Panah bodoh, nah terlalu. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. A'udzu bi kalimatillah hitamat min syarri ma khalaq. Ya hayu ya qayyum. Aku kalau aku tarik barang apa-apa kat sini, tukar kebun, jangan salahkan aku. Ha? Okay. A'udzu bi kalimatillah hitamat min syarri ma khalaq. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyul azim. Ya hayu ya qayyum ya zat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wih, aku tak siap lagi, gila. Aku tak ready lagi, bodoh. Aku baru nak panggil. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah. Allah Akbar, ada benda muncul, geng. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Dengar. Ada benda datang. Ada benda datang. Allah Akbar. Subhanallah. Allah Akbar. La ilaha illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya hayu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Ya hayu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Ya hayu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Innama amruhu iza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada benda kat sini, geng. Muncul. Muncul depan aku. Muncul. Muncul. Berdiri depan aku, berdiri. Baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hadar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beria, aku minta tolong. Aku tak siap. Aku tak siap main, oi. Aku tak nak main, oi. Hey.
Game over, game over. Aku kalah, oi. Aku kalah, aku kalah, aku kalah. Aku minta maaf. Aku minta maaf. Aku minta maaf. Aku minta maaf. Minta maaf, minta apa? Minta maaf. Minta maaf kan? Minta maaf sipu. Minta maaf sipu, minta maaf sipu. Tosiro, tosiro. Tosiro. Tosiro, tolora. Tolora, tolora. Tolora. Tosiro. Cok, anakku. Jaga anakku, oi. Anakku, oi. Dengar. Datang balik. Tengok kawasan air ni. Korang perhatikan kawasan air ni. Nampak? Nampak tak rambut apa dalam air tu? Nampak rambut apa? Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Wey, jaga-jaga, wey! Dengar suara belah sini pula! Allahu Akbar! Subhanallah! Allahu Akbar! Wow! Okay. Fuh! Okay. Tak panggil, tak seru lah. Aku tak panggil, tiba-tiba muncul. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idina siratal mustaqim. Idina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar, subhanallah. Orang-orang negatif yang berada di sekitarku, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Bapa. Bapa. Aku letih dalam sini, geng. Aku letih, geng, macam ni. Mari, tunjukkan interest. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah, aduh, sakit. Aduh. Najwa? Tolong respon, Najwa. Najwa tak respon. Najwa tak respon. Okey, mai balik, mai balik. Mai balik. Mampus, Najwa. Bukan, bukan. Bukan, itu tang refleksi pokok. Ha, itu refleksi pokok. Itu refleksi pokok. Ha. Itu refleksi pokok. Tu bang, bukan pokok, pokok. Pokok ke, pokok. Pokok. Ha, pokok, pokok. Tu pokok. Apa pokok? Wei, sebelah dia, wei, sebelah dia. Wei, sebelah dia. Kenapa kau orang tak bagi tahu aku? Wa ja'alna min bayni aydihim sabda wa min khalfihim sabda fa shanahum fa hum la yusrun. Ukrash. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya makhsyarul jin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Gerakkan lagi. Pendengarkan lagi.
La ilaha illallah. Beritahu aku, weh! Allahu Akbar.